Salam sejahtera semuanya saya ucapkan. Hari ini ahli kumpulan kami yang terdiri daripada saya sendiri, Gildinivon, Fardi, dan Azmir akan membahaskan dan mempromosikan skrip dokumentari kami. Skrip dokumentari kami ini semuanya adalah bertemakan tentang budaya yang ada di negeri Sabah. Seperti yang kamu sudah tahu, skrip dokumentari merupakan tampilan lakonan semula terhadap sesuatu peristiwa yang benar-benar berlaku. Oke. Oleh itu, saya telah menghasilkan sebuah skrip dokumentari yang bertajuk Mengimbau Kenangan Warisan Seni, Permainan Tradisional Sepak Takraw Etnik Sungai Makiang. Itu adalah saya punya tajuk, dan skrip saya ini telah saya inspirasikan daripada drama. Drama ini adalah drama yang viral sekarang, yaitu yang bertajuk Squid Game. Drama ini juga adalah berasal daripada negara Korea Selatan. Ya. Oleh itu, tema skrip saya ini adalah meneroka permainan tradisional sepak takraw sebagai warisan budaya yang unik bagi masyarakat etnik Sungai Makiang yang ada di Kampung Saguon di daerah Tongod Telupit, Sabah. Ataupun daerah Tongod Telupit ini juga dikenali sebagai The Earth of Sabah karena daerah Tongod ini terletak betul-betul di tengah peta Sabah. Tapi ramai yang tidak tahulah. Sedangkan daerah Tongod ini adalah daerah yang terbesar di Sabah. Sinopsis skrip dokumentari saya ini ialah mengisahkan tentang permainan tradisional, yaitu sepak takraw. Saya mengetengahkan permainan sepak takraw yang menerusi aspek asal-usul, peranan, dan cabaran pada masa sekarang lah. Skrip dokumentari saya ini bukanlah hanya berkaitan dengan permainan ataupun hiburan biasa, tetapi ianya adalah sebagai lambang perpaduan, identiti, dan semangat nenek moyang kita pada zaman dulu-dulu lah gitu. Zaman lampau. Jadi saya menyarankan kepada kamu semua yang tengok video promosi skrip saya ini untuk membaca, sebab skrip dokumentari saya ini bukan hanya sekadar tulisan biasa-biasa, tetapi dia adalah luar biasa, serta penuh dengan makna tentang sejarah, budaya, dan harapan masyarakat kita pada hari ini. Oleh itu, jangan lepaskan peluang ini. Kalau bukan kita, siapa lagi yang ingin membangunkan semula keistimewaan, keunikan budaya di tempat kita sendiri? Jadi harapan saya, semoga permainan tradisional di negara kita ini semakin berkembang dan tidak akan ditelan zaman oleh arus pemodernan. Saya rasa itu saja dari saya. Sekian dan terima kasih. Kita beralih kepada rakan saya, yaitu Gildinivon, untuk mempromosikan skrip dokumentari dia.
Dipersilakan. Bye. Halo guys, nama saya Gil Denny Bonilus, pemegang nomor card metrik BC22110083. Saya merupakan seorang pelajar seni kreatif di bawah Akademi Seni dan Teknologi Kreatif UMS. Saya merupakan seorang pelajar meja penulisan. Pada hari ini saya akan menceritakan tentang saya punya skrip dokumentari. Saya punya skrip dokumentari ini untuk saya punya skrip dokumentari ini saya memfokuskan kepada alat permainan musik tradisional bagi masyarakat Dusun Tatana di Kuala Penyu. Oke, untuk pengetahuan semua, permainan alat musik Dusun Tatana di Kuala Penyu ini banyak sekali. Macam yang kita tahu, yang alat musik yang utama sekali di dalam masyarakat etnik Dusun Tatana di Kuala Penyu adalah seperti tagung ataupun gagung, kulintangan, dan juga tagung. Alat musik ini biasanya digunakan untuk acara-acara majlis seperti perkawinan. Biasanya kita akan dapat lihat alat musik ini dimainkan dalam acara perkawinan lah. Selain itu, alat musik ini juga digunakan semasa berlakunya adat ritual, adat resam lah. Biasanya alat musik ini akan digunakan untuk mengiringi sesuatu adat ritual di dalam masyarakat etnik Dusun Tatana di Kuala Penyu. Seperti yang kita tahu, di Sabah ini terdapat pelbagai etnik dan juga pelbagai jenis alat musik. Tapi kali ini saya akan menceritakan serba sedikit mengenai skrip saya mengenai alat musik tradisional etnik Dusun Tatana di Kuala Penyu. Alat permainan musik etnik Dusun Tatana ini sebenarnya lebih kurang sama dengan alat musik kaum Kadazan Dusun, karena Dusun Tatana merupakan sub etnik kepada etnik Kadazan Dusun. Tetapi setiap etnik mempunyai cara permainan dan juga versi musik-musik yang berlainan mengikut daerah. Jadi di sini saya ingin menekankan alat musik Dusun Tatana mempunyai keunikannya yang sendiri lah. Mungkin yang dapat kita lihat sebenarnya di dalam media sosial, kita dapat lihat contoh-contoh alat musik Dusun Tatana digunakan seperti dalam pesta berkanjar. Pesta berkanjar, alat musik Dusun Tatana digunakan sebagai dalam bentuk ritual ataupun adat bagi pesta berkanjar. Manakala ada juga tarian ataupun adat, yaitu yang dipanggil Muginung. Di sini alat musik Dusun Tatana ini digunakan untuk mengiringi tarian dan juga persembahan oleh penari-penari sepanjang sesi tarian ataupun acara dijalankan. Alat musik kaum Dusun Tatana bukan sahaja sangat menarik, malah sangat terkenal di dalam kalangan masyarakat Sabah disebabkan oleh keunikan dan juga keindahan irama yang dimainkan oleh pemain-pemain musik etnik Dusun Tatana. Oleh itu, di sini saya ingin menjemput semua, bukan juga menjemputlah, memang wajib untuk semua orang untuk membeli
skrip yang akan saya hasilkan, sebab di sini saya ada menerangkan keunikan dan juga sedikit asal usul serta keunikan dusun Tetana dari segi alat musik, mengenai perkawinan, adat resam, majlis ritual, dan juga macam-macam lagi. Oleh itu saya sangat galakkan untuk semua untuk sokonglah saya dan belilah skrip saya. Kalau kamu mau tahu lebih lanjut lagi mengenai etnik dusun Tetana, terutamanya macam tajuk saya ini, permainan tradisional ataupun permainan musik tradisional etnik dusun Tetana Kuala Penyu. Jadi belilah saya punya skrip dokumentari. Itu daripada saya. Sekian dan terima kasih. Hari ini saya akan buat promosi pasal skrip saya. Oke. Skrip saya adalah, sebelum saya lupa, halo guys, nama saya adalah Fardi Barazuzandi, pemegang kad Matrix BC 221101112, dan saya merupakan pelajar penulisan dari Akademi Seni dan Teknologi Kreatif. Oke, hari ini saya akan membuat promosi skrip, yaitu skrip saya sendiri. Skrip ini adalah skrip dokumentasi berkaitan dengan budaya suku kaum Daya di Sabah. Ya, macam yang kamu dapat tahu, suku kaum Daya ini adalah suku kaum yang terkenal, ataupun di Sabah dipanggil Lundaya, di Sarawak dipanggil Lundbawang, dan juga untuk di Kalimantan dipanggil suku Dayak Lundaya, macam itulah ya. Lepas tu skrip ini wajib kamu beli ataupun wajib kamu beli ya, sangat wajib kamu beli untuk supaya kamu dapat belajar tentang suku kaum Mendaya nih, macam mana orang punya tarian, macam mana asal usul orang, semua itulah ya. Jadi itu adalah poin pertama kita, adalah berkenaan dengan skrip dokumentasi saya yang akan saya jual dengan kamu nanti. Yang pertama sekali adalah pengenalan tentang suku kaum Mendaya nih, dari mana dorang berasal, dari mana dorang nih wujud, dan macam mana dorang boleh menetap di Malaysia, di Borneo nih ya. Pas tuh bukan itu ya, tapi kamu akan masuk ke dalam masyarakat Lundaya ini dengan lebih dalam. Maksudnya kamu akan pergi ke kampung tuh, kamu berkampung di sana untuk mengkaji tarian dorang. Yang saya khusus kaji adalah tarian. Tapi untuk skripnya nanti bukan sekedar tarian yang kamu akan belajar, tapi juga kamu akan tahu macam mana dia punya masyarakat sekarang. Maksud saya macam mana masyarakat sekarang adalah macam mana masyarakat suku kaum Lundaya ini untuk bergerak, untuk memberikan impact kepada negeri dan negara lah. Macam contoh yang seperti kita tahu, etnik suku kaum Lundaya ini kan dia melahirkan atlet bola sepak, seperti yang kita tahu lah, atlet bola sepak ya. Jadi dari situ itu adalah satu kebanggaan bagi masyarakat Lundaya, bagi rakyat-rakyat Sabah, dan ya itulah. Bukan tuh ya, tapi tarian dorang nih juga macam yang baru-baru nih viral di Sabah Info, yang banjir tarian budaya tetap on. Jadi itu adalah salah satu keunikan dan juga semangat yang ada dalam masyarakat suku kaum Lundaya nih. Macam kamu dapat nampak tem banjir tuh, dorang tetap on menari. Ada yang cakap dalam komen tuh adalah bangsa murut lah, bangsa apalah. Tapi sejujurnya saya
melihat dengan mata saya sendiri, baju tuh itu adalah suku kaum Lundaya dari kampung yang akan dikaji di dalam skrip nih. Jadi rugi kalau kamu nggak beli, rugi, sangat rugi, sangat rugi guys. Sebab di situ kamu akan terima layanan yang sangat baik lah, ya. Jadi jangan lupa untuk beli skrip saya guys, skrip dokumentasi yang bertajuk Tarian Etnik Budaya Lundaya, ya. Mesti kamu tidak pernah dengar kan, tapi jangan risau. Bila mau beli skrip nih, kamu hantar, kamu buat, bukan kamu hantar kru ke sana buat shoot. Percayalah, saya percaya kamu akan kenal dan kamu akan mesra dengan orang-orang masyarakat Lundaya di kampung itu nanti. Oke, jangan lupa beli skrip saya guys. Jangan lupa, skrip nih tidak mahal, tidak murah, tapi mendatangkan hasil yang sangat positif. Oke guys, thank you, ciao. Seterusnya kita akan sambung dengan rekan saya Azmir guys. Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat datang. Hari ini saya ingin membawa anda menyelami satu kisah yang lebih daripada sekadar makanan. Ia adalah satu warisan budaya, identiti dan kisah perjuangan masyarakat Tausug di Sandakan. Dokumentari pendek ini adalah berkenaan Tiulai Itum di Sandakan. Bukan sahaja mengangkat hidangan tradisi, tetapi ia juga merungkai kisah di sebalik setiap ramuan, setiap api yang membakar, dan setiap tangan yang mengadun rempah-rempah turun-temurun ini. Kenapa Tiulai Itum? Tiulai Itum adalah sup berwarna hitam yang unik, dihasilkan daripada arang kelapa yang dibakar hingga hangus. Ia adalah hidangan istimewa dalam masyarakat Tausug, bukan sekadar makanan, tetapi ia adalah simbolik perpaduan, sejarah dan kesinambungan tradisi. Hidangan ini sering disajikan dalam majlis-majlis besar seperti perkahwinan dan perayaan serta keagamaan. Bagi membuktikan bahawa ia lebih daripada sekadar santapan, ia adalah akar budaya yang masih kukuh bertahan sehingga ke hari ini. Bahkan dia punya rasa tetap sama dari dulu sehingga sekarang. Namun kita beralih kepada isu seterusnya. Apa yang membezakan dokumentari ini? Dokumentari ini menyelami perjalanan Tiulai Itum dari dapur tradisional di kampungan tepi laut Sandakan ke meja-meja makan masyarakat moden. Kita akan melihat bagaimana resepi turun-temurun ini diuji oleh zaman, bagaimana masyarakat berusaha mengekalkan keasliannya dalam dunia yang semakin moden, dan bagaimana ia akhirnya diterima di pesada global. Melalui visual semiotik, iaitu fizik tradisional Tausug yang menyentuh emosi dan naratif yang kuat, dokumentari ini akan membawa penonton melihat sendiri apa yang pertama, proses pembuatan Tiulai Itum dengan tangan-tangan mahir yang mewarisi resepi ini dari generasi ke generasi. Apa yang uniknya? Kebanyakan pembuat Tiulai Itum adalah seorang lelaki. Seterusnya kita beralih apa kehidupan masyarakat Tausug di Sandakan yang masih berpegang teguh kepada warisan mereka walaupun berdepan dengan arus modernisasi. Dan seterusnya cabaran dan harapan, di mana kita bertemu dengan seorang tukang masak, ahli budaya dan juga pemilik restoran yang ingin mengekalkan keaslian Tiulai Itum dalam era globalisasi ini. Dan kita beralih seterusnya kepada mengapa dokumentari ini penting. Di tengah-tengah dunia yang dipenuhi dengan makanan segera dan inovasi kulinari moden, tradisi seperti Tiulai Itum semakin tenggelam. Dokumentari ini bukan sekadar memberi pendedahan kepada hidangan ini, tetapi juga menyampaikan mesej bahawa warisan budaya harus dipelihara dan dihargai. Ia adalah sebuah kisah tentang identiti, komuniti dan kesinambungan sejarah yang perlu kita pertahankan. Bagi kesimpulan dan harapan daripada saya, kami percaya dokumentari ini bukan sahaja relevan untuk masyarakat Tausug ataupun di Sabah, tapi kita semua ingin memahami betapa pentingnya budaya makanan dalam mencerminkan sejarah dan identiti sesebuah bangsa. Dengan dokumentari ini, kami ingin mengangkat Tiulai Itum
bukan sekadar sebagai makanan eksotik dari Sandakan, tetapi sebagai warisan yang perlu dihormati, dijaga dan dibawa ke masa hadapan. Saya berharap agar projek ini mendapat sokongan dan skrip ini dapat direalisasikan sebagai satu kisah visual yang bukan sahaja menggambit selera tetapi juga menyentuh hati dan membuka minda. Bukan sahaja itu, tetapi Anda kena melihat dan telusuri apa yang berlaku di Sandakan. Mengapa tiulah hitam ini menjadi satu makanan tradisi walaupun ia berasal daripada Filipina. Tetapi kita kena faham, sejarah tetap sejarah, makanan tetap makanan, dan dokumentari ini akan merungkai semuanya. Sekian daripada saya, ingin mengundurkan diri, dan ingatlah bahawa makanan tradisi adalah satu warisan yang perlu dijaga dan dikekalkan sehingga masa depan. Walaupun pelbagai rintangan, saya harap skrip ini dapat mendalami dan memahami dan dapat sambutan daripada pelbagai pihak. Sekian, terima kasih.